Okey, bila korang dah pilih korang punya tank macam mana, dia punya kriteria, kemudian korang kena pastikan the next step dia adalah korang punya filter system. Filter system ni dia memang sangat-sangat mainkan peranan, sebab filter system ni adalah yang korang kena pastikan dia punya bila kau dah tahu korang punya size tank tu, korang dah boleh pastikan korang punya jenis filter tu filter apa. Kita ada banyak, sebab filter kanister ada dan jenis macam-macam jenama, dia punya outflow pun dah banyak sangat. Korang kena pastikan dengan korang punya bajet sendiri, sama ada korang nak kalau ada bajet sikit, aku prefer korang guna eHeim lah, of course, sebab eHeim ni dia punya ketahanan, dia punya produk tu memang marvelous. Okay, jenis filter ni sama ada kanister, HOB hanging tu, ataupun filter yang dekat dalam, sump filter pun ada juga. Filter yang kat dalam pun ada dalam tank tu. Tapi submersible filter ni untuk aquascape dia tak okey lah, tak berapa sesuai, sebab kecuali kalau korang nak buat breeding tank. Some filter yes sesuai juga. Ada juga orang yang gunakan some filter sebab kalau saiz dia terlalu besar, saiz tank tu terlalu besar, macam contoh 12 kaki ke, tak tahu kan korang, aku pun tak tahu korang nak bela apa kat dalam korang punya aquarium tu. Then korang dah tahu korang punya bajet dan korang dah beli korang punya filter punya sistem. Jangan lupa elemen yang penting juga, korang punya biohome media. Biohome media ni, sebab apa aku cakap benda ni sangat-sangat penting, sebab dia punya perumah korang punya beneficial bacteria kot. Macam korang sendiri kan, korang mesti nak tinggal dekat rumah selesa, kalau tak korang pun nak cabut. Jadi beneficial bacteria ni diorang perlukan rumah yang sesuai untuk diorang untuk stay dekat sana selamanya mungkin, and then diorang boleh membiak kat dalam tu. Dan aku sendiri lebih spend more dekat dia punya biohome media, sebab yalah faktor macam amonia. Sebab tu orang cakap tak kisahlah kat dalam korang punya group WhatsApp ke, dalam korang punya group Facebook ke, diorang selalu kerap warning korang kalau korang baru start korang punya aquarium tu. Diorang prefer, orang cakap macam biar beneficial bacteria ni dah complete cycle dulu, baru korang adding korang punya fauna. And then ada juga certainnya diorang cakap adding korang punya plants pun bila korang dah complete cycle. Well, untuk aku ya betul, sebab bila amonia, dia maksudnya korang punya tank tak betul-betul complete cycle lagi, amonia ni ada kat situ, dan dia akan serang kau punya ikan. Dan yes, of course, mampus lah ikan korang. Ada juga pokok yang tak tahan, yang especially high demand plant punya, memang dia orang tak tahan. And then algae bloom, yes of course, dia orang akan senang serang. Dan penggunaan beneficial bacteria BB tu dengan korang punya biohome tu sangat-sangatlah pentingnya, sebab dia bantukan cepat matang korang punya air. Sebab tu aku sendiri, kalau aku ada tank lagi satu untuk competition contohnya, aku punya filter yang baru tu aku akan running dekat aku punya lama punya aquarium yang dah cycle 4-5 bulan. Aku akan run dulu dalam 1 bulan sebelum aku start aku punya aquascape yang lagi satu punya tank for the competition, untuk pastikan aku boleh cepat-cepat letak ikan ni. Yes, sebelum aku tak ada check
kit punya tu, ammonia kit punya tu aku tak pernah ada. Dan aku pun dekat belakang ni aku buat tank untuk shrimp pun aku tak pernah check aku punya parameter. Aku cuma boleh agak, sebab bila kau dah biasa dengan kau punya environment, dengan kau punya aquarium, dengan kehadiran algae itu pun sendiri pun kau dah tahu ini ada masalah apa. Dan bukan aku kata aku pro, tapi aku cuma boleh anggarkan sahaja. Okay, bila kita dah tahu kita punya tank dah cukup cycle, dah complete cycle, then okay, kita boleh jalan. Sebab tu aku cakap yes, biohome punya media tu sangat-sangat penting. So korang spend lebih kat situ pun tak apa. Okay, bila biomedia pun dah complete, canister pun, filter pun kita dah confirm kan nak ambil yang mana. Jadi kita next step dia adalah korang kena pastikan jenis soil, jenis tanah yang korang nak gunakan untuk planting korang punya pokok. Ada certain yang konsep dia tak gunakan soil, tapi aku prefer untuk korang beli juga soil ni, sebab dia kau boleh control korang punya pH. Sebabnya walaupun macam aku tak suka bila soil ni nampak dekat aku punya aquascaping, sebab aku punya style aku tak suka. So bila aku letak soil layer tu buat sloping semua tu, aku akan layer pula dengan sand, dengan pasir. Sebab aku tak suka, sebab aku suka nampak yang macam clean. Itu individu. Tapi aku prefer untuk korang, aku suggest untuk korang, yes, korang kena beli soil. And then kemudian diikuti juga dengan macam power sand. Macam contoh, setiap brand ni ada berbeza dia orang punya kriteria. Contohnya ADA, dia ada sand dua jenis, ada yang halus dan juga ada yang jenis kasar. Di mana kalau korang letak yang kasar tu, korang kena letak juga yang halus dekat atas. Sebabnya bila korang tanam yang jenis akar yang kecil-kecil seperti macam Monte Carlo ni, bila korang letak dekat dalam korang punya sand tu, dia memang akan senang tercabut sebab akar dia kecil. So yes, korang kena belikan yang soil yang kecil. And then power sand ni adalah untuk akar korang punya pokok. Stem plant ni selalunya akar dia memang menjala sangat-sangat panjangnya kan. Okay, aku tak guna power sand, tapi aku gunakan soil yang lama, yang aku dah guna lama. Macam contoh aku rescape balik, so aku simpan soil ni. Certain soil ni dia memang tak rosak, cuma sebab dia dah lama, so aku tukar ganti dengan soil yang baru. So aku ambil soil ni, aku letak sebagai yang base dia, dan aku tambahlah beneficial bacteria ke, dia punya kalsium ke, apa benda nutrient ke dekat dalam tu. Dan before aku letak aku punya soil kat atas lah. Okay, aku prefer soil yang jenis halus terus. Banyak sekarang ni dekat luar pasaran dia dah ada banyak. Flower pun boleh tahan jugalah, sebab aku pakai flower dah berapa lama. Dia orang punya soil ni untuk noob yang macam aku, newbies yang macam aku ni, aku gunakan dia orang ni sebab dia orang punya size tu dah kecil. And then bila kau nak replant, tarik balik plant yang dah rosak tu ke, ataupun korang tak minat dengan plant tu, korang nak ubah fikiran, korang nak rescape balik, korang letak balik pokok yang baru, dan diorang tak senang hancur. So bila korang tarik plant tu, akar-akar dia tu dia tak akan berhabuk lah. So sebab tu aku cakap korang kena pilih jenis dia, jenis-jenis yang pokok tadi tu, dan korang kena pilih soil juga yang bersesuaian dengan korang punya budget juga. And then pasir, yes, korang kena beli kalau korang rasa korang perlukan. Kalau tak perlu, tak payahlah. Ada juga certain aku tengok di luar negara, diorang just leave it kosong saja, diorang letak soil saja, dan they leave it part untuk letak pasir tu kemudian.
Sebab bila dah complete cycle, dia orang baru letak pasir pun aku ada nampak dia orang kata sebab pasir ni dia ada kandungan silika tu yang menyebabkan diatom. Not sure, maybe right, maybe yes, maybe no, aku pun tak sure sangat. Pasir, okay dah. Kita punya pebbles pula, batu yang kecil-kecil pun dia kena ada. Tapi apa yang aku buat, aku beli kalau ADA stone ke, ataupun kalau aku dapat cari stone yang dekat luar tu, dan aku test dia punya pH stable dan tak ada acidic, aku pecahkan dan jadikan macam pebbles yang kecil-kecil tu untuk disusunkan dekat aku punya aquarium. Tapi ini optional, korang tak semestinya kena ada. Tapi yang macam aku cakap tadi lah, soil memang sangat penting lah. Dengan yang elemen yang lain, yes, korang kena follow lah. Kemudian barulah korang boleh bercucuk tanam. Aku rasa dah complete semua. Oh ya, berkenaan dengan lampu, paling tidak pun at least korang kena beli yang jenama made in China pun sekarang pun dah quite okay. Ada juga daripada grup Aquascape Malaysia, KPAM tu, ada yang jual sendiri. Dia orang daripada Indonesia, aku tak sure daripada mamat tu nama siapa, aku tak sure. Tapi dia orang jual lighting tu quite impressive juga kan. Aku rasa berguna juga. Satu hari mungkin aku akan beli daripada dia. Tekak sakit. Okay, lighting sama ada berdasarkan korang punya bajet, sama ada nak terus RGB ke, ataupun korang nak tune by satu color pun boleh juga. Kemudian timer penting, sebab tak semestinya selalu korang ada dekat rumah. Bila korang tak ada kat rumah, dia automatically akan running untuk korang lah. Kemudian sebab apa aku cakap timer, untuk tank ni, Aquascape ni, dia sangatlah perlukan orang kata adaptasi, untuk adaptation dia orang punya environment, new environment. Macam contoh, korang beli daripada kedai pokok tu, kita tak tahu berapa belas jam dia orang lighting on. Jadi dia punya cycling photosynthesis tu short, dia punya jangka masa dia tu berapa jam kita pun tak tahu. Jadi dengan adanya timer ni tadi, kita set kan 6 jam, tak kisahlah siang ke, kau nak set malam ke, sebab korang balik kerja korang boleh tengok. So 6 jam tu setiap minggu, 24 jam, 7 hari seminggu, korang run masa yang sama, waktu yang sama, dan segala-galanya kena sama. Begitu juga dengan CO2 tadi, kalau korang guna CO2 pun sama, tetapi masa untuk CO2 selalunya 1 jam lebih awal, dan tutup pun samalah 1 jam lebih awal lah. And then bila korang dah ada complete ni, last part sekali, barulah korang beli korang punya fauna. Okay, kenapa aku cakap fauna ni adalah bahagian yang paling terakhir sekali? Sebab dia adalah benda yang korang add paling akhir sekali, sebelum korang, contoh untuk competition, korang letak finishing ikan, finishing korang punya aquarium, macam mana dia punya detailing. So bila korang letak ikan ni pun ada juga beberapa kriteria yang korang kena bersesuaian dengan korang punya aquarium setup. Contohnya ikan-ikan yang macam ikan kecil-kecil tu, tetra, baroras, rasbora ke, apa-apa saja, dia orang ni ada dia orang punya sikap dia orang sendiri, dia orang punya habit. Macam contoh ikan yang schooling fish, korang kenalah letak dia dengan dalam yang group yang banyak, supaya dia orang akan nampak cantik lah. Especially macam contoh scape yang apa, tank dia kecil, bila korang letak ikan pun kecil, so nampaklah korang punya depth tu lagi cantik. Tapi bila tank kecil, bila korang pilih pula macam contoh angel fish ke,
macam bos mani ke, bos mani rainbow ke, ikan gurami ke. Ada certain ikan ni macam angelfish ni, certainnya diorang ni ada yang schooling fish, ada yang dia kena letak dalam in group. Bila korang tak letak dia dalam group, macam contoh sepatutnya dia letak dalam 6 ekor 7 ekor, tapi sebabkan korang punya tank terlalu kecil, tak sesuai, angelfish yang jenis besar, dan korang letak dia dalam seekor 2 ekor, then automatically diorang punya cara tu, diorang punya behavior tu bertukar. Sebab first bila dalam group diorang memang akan behave, tapi bila dia letak secara individual, memang diorang akan serang ikan-ikan yang lain. Especially korang nak letak community tank, ikan-ikan banyak ikan kat dalam tu, so korang nak letak tu memang ada masalah. And then macam contoh betta fish pun dia kurang sesuai lah untuk diletakkan dekat dalam korang punya community tank, kecuali lah ada kawasan tu luas. Okey, untuk orang kata tank mates, di mana certain orang gunakan tank mates. Macam contoh, okey, ikan utama dia adalah letak ikan rasbora ataupun baroras, kemudian tank mate dia nak letak ikan yang ataupun spesies fauna yang memakan algae untuk control, so korang tak payah banyak kerja sangat. Contohnya algae itu kita ada banyak, kita ada narite snail, Ramshan snail, kita ada udang, sama ada Neocaridina spesies, Caridina spesies, Caridina spesies pun ada banyak. Kita ada Yamato, kita ada Malayan shrimp pun bagus juga, sebab dia, yang aku suka Malayan shrimp ni sebab dia tahan lasak, and then dia ni sikap dia hari ni kita nampak dia dia suka tukar colour, dia mengikut environment dan pH air, and then dia tahan lasak of course, tapi cuma satu je, dia suka bersembunyi. Jarang sangat kita dapat nampak dia lah keluar dekat tank. Cuma macam kalau kita nak keep dia, better keep dalam large number lah kalau shrimp ni. Untuk Caridina, yes, macam Yamato, dia spesies yang paling tahan, so aku akan pilih dia lah kalau orang bagi option. Ataupun kita ambil Neocaridina yang paling murah sekali, cherry shrimp, sangat senang jaga dan dia cepat membiak. Cepat membiak tu maksud saya macam condition tank dah meet dia punya requirement, so senang sangat nak biak, dan dia murah of course. Boleh dapat dalam RM1 lebih je satu ekor, so kita beli dalam 10 ekor, dalam masa 2-3 bulan dah jadi banyak. Lagi satu auto fish. Auto kita ada SAE dan CAE, ikan bandaraya pun includes. Kemudian family ikan bandaraya pun ada, Borneo Saka pun ada. Cumanya yang aku prefer kalau ikan untuk control algae ataupun tank mates ni, aku prefer auto lah. Sebabnya yang lain ni aku kurang prefer sangat, sebab diorang ni banyak case. Okay, maksudnya aku pernah beli CAE ni, dia memang rajin budaknya, tapi bila dia dah besar, ya Allah, tak tahu nak cakap macam mana. Lagi satu SAE ataupun Flying Fox pun ada. Yes, dia pun lebih kurang, cumanya bila dia kecil, ya memang rajin, comel dia, nampak dia makan algae dekat batu tu, tapi bila dia dah besar, ya Allah, rasa kena ambil kat goreng je. Okay, Flying Fox pun ok, sama juga dengan ikan yang tadi tu. Cumanya setengah orang dia prefer yang ikan-ikan yang jenis-jenis macam tu, tapi itu terpulang kepada individu. Sebab pada setiap orang dia pendapat dia berbeza. Lagi apa yang aku rasa patut
diketengahkan, antaranya adalah makanan untuk fauna lah last sekali. Makanan untuk fauna ni sebenarnya pada aku tak kurang aku ketengahkan, sebabnya pada aku ikan tak makan tak apa 2-3 hari, jangan kau lebih feeding. Bila feeding lebih dan adalah macam-macam masalah, contohnya macam cacing ke, ada masalah algae ke, itu normal lah. Cuma maintenance korang kena kerapkan untuk kontrol korang punya kotoran dalam tank. Setakat ni itu saja apa yang telah aku kongsikan dekat korang. Aku rasa itu saja. Tapi kalau korang rasa macam video ni ada kekurangan ke apa ke, aku minta maaf. Lagi satu, tolong kalau ada semacam cadangan untuk improvekan aku punya video, sebab this is the first time video aku buat video YouTube channel, di mana video ni aku kongsikan apa yang aku rasa patut untuk korang tahu juga. Dan seandainya kalau macam contoh video ni ada macam kurangan dan sebagainya, aku mohon maaf. Aku akan try improve the next video nanti. Jangan lupa korang komen, like ataupun subscribe. Mungkin minggu depan ataupun hari yang lain kita akan update beberapa tajuk yang aku tak cover lagi. Sedikit pesanan, sebab sekarang ni COVID-19 kembali melanda, di mana sekarang pun kita dah pergi ke wave yang kedua, the third wave. So aku harap korang dekat luar sana jangan lupa jaga penjarakan sosial, korang punya mask, make sure sentiasa pakai kalau korang kat luar, aktiviti kat luar. And then yes, korang kena consume vitamin C ataupun minum lebih banyak air untuk elakkan korang senang kena penyakit. And then pastikan macam ada spare hand sanitizer ataupun kerap cuci tangan. Okay, semoga kita sama-sama dapat putuskan rangkaian COVID-19 ni. Kemudian kalau contohnya yalah, sebab kawasan aku kawasan Selangor, so memang kita orang kena PKPB. So kalau korang ada family yang dekat kawasan kampung yang korang tak dapat nak balik sebab korang pun tersekat dekat bandar, so korang call dia orang, tanya khabar macam mana, sebab yalah orang tua kan dekat luar bandar, dia orang pun tersekat, dia orang tak tahu nak pergi mana sebab korang pun tak dapat nak balik nak jenguk dia orang. So itu saja pesanan aku. Bebel pula. Okay, apa-apa pun sama-sama kita doakan supaya isu pandemik ni cepat selesai, sebab sekarang pun ekonomi pun dah teruk. Malaysia pun orang kata dah di tahap yang sampai kita nampak kita punya ekonomi pun jatuh, dan sekarang baru start build up balik. Banyak orang yang dekat luar sana pun dah kehilangan kerja. So kesian. So kalau korang ada kemampuan yang lebih, kalau korang nak bantu, apa salahnya? Sebab yalah, bila kita bantu orang yang memerlukan, doa dia orang tu lebih, orang kata selain daripada doa ibu bapa, doa orang yang di dalam kesusahan tu, orang kata Allah tu mungkin makbulkan. Who knows, right? Okay, thank you. Jangan lupa kita jumpa lagi. Jangan lupa subscribe saya ya. Alright, jumpa lagi next time. Bye bye.